Hello, lagi per kulumbai. Boy ni simba. Sa kalau mengasa, bawa zain dengo. Sang bawa zain dengo. Welcome to back my YouTube channel, lagi per. Nah, jini ni blog anda jaga nan boxing jaga nara nana lagi per angga. Mahana ring light tapanai ha, tapanai mobile stand order banai demen. Mama di jaga nthai, neng thang muna nai langde. Mister ku banai ni dengan nai pisah jaga di setiap kalau kita yang tray. Mami ada pilih dana. Idul betul, idul. Ida. De de. Mujang. Anda itu. Ia. Ia. Jadi video toko-toko lain nama. Bayi benada malik for 599. Ia siapa turun ni? Di kuli kuli toko. Yeah, di kalama. Itu. Toko berapa sama dah? Light. Ia mana ni lo dong? Baikkan, baikkan mami. Nai light dah. Light toko. Sama juga kentai. Oh my god, muzang dah. Dang ni mami di gub-gub nama. Mami. Dang ni oleh gub-gub mana? Mami di telai, mami kelam deh. Muzang mana nudeng nuna yang lain? Light he. Ha light he. Oh, macam ni. Ikan dia macam apa? Ikan bunang ke nama ya? Ya gua gusir lagi na. Ma. Oh. Yang kau kau light he. Gusir berat gub-gub gelina ni sangat sih. Tak payah deh. Ma. You put mama's in his, no you matai? Huh? You mean her mommy? Move along, Naila, eh? Papa! Oh, Papa! Oh, Papa! Come on, huh? Papa, ooh, that's a good one. Ah, ha. Kalam kira nalani dao lega for day. Naila, we tapan jabai jib jase. Mabai jib, mabai jib, mabai jib. Move along, Naila, move along. Papa! Huh? Move along! Nung mama makan lama. Mami, oma, ma, oma, jingle bell. Ayuh, jingle bell. Nih sama. Papa, papa. Mama, mama, jingle bell naik ke. Jingle bell. Mau belau naik lagi, mau belau. Jingle bell. Christmas, Christmas. Oh, ya ini jaga gendangan dah sah. Ini ni zakan bayi mana mana. Mau bayar naik naik, kalau bayar naik jangan. Rok. Hei, ayuh rok, sali bawa. Anda dance kan ga? Anda yang dia dia naik he, dance kan ga? Deh, kalau kita tu si. Iche, zahang bayar dana, lagu per, lain aku yang bayar. Hei. Musuh ke bung-bung jalan yang mami. Kalau naya, ayah yang kau kahai. Ah, box mana fix kalau naya? Naya naya, mana? Oh, yang mana? Zah hang bayar naya, lekuk per. Mari mari jaga. Papa. Macam tu kahai kalau naya le? Kalau saya. Hah? Macam tu kahai kalau naya jaga bilai. Tunggu sini kau dah. Hah. Ayuh, besok kita usah kaya. Oh my god, mobil tu cikna agak naik naik ni. Zadu deh nak? Nai. Ye daskan lah ye se. Oh. De. Mobil stand ni se mana? Ma bayi, cinta lay? Papa. Lay dulu kalau muda nak, lalu kita okay cinta lay? Papa bayi lay de, lay de. Ama ama kan lay ye. Ini mesti kor. Bayi. Sarjan ni apa? Sarjan kor apa nak buat? Kuntangan sih deh. Mami light. Ya, option dong nama. Light ni. Nee, light abilik abilik kalah dengar, na? Abilik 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 abilik. Hei, boleh ya, nuka dengar. Sang sang na? Oh, barang ini bahaya light kau. Kesan kau ni apa ni kau? Increasing, decrease, kalau mana ye? Nung cuba nak betul. Nampak kalah ke? Ya, hai sih na. Papa, this is yes, yes, yes. Ini mami ambil bilik ni ya. Ada skala pink, skala blue, skala what, skala wood, tiket berapa? Muzan mendang berbilatnya. Lagu perham baju ni ni mi babe loko babe kan tu naja beri. Lagu perham tu kalau naja beri ada na. Lagu perham pernah ni mari mendang cinta bantu beri. Bye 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 hendak deh. Bye bye.